Kawan-kawan, mari kita tengok pokok pisang tu bergoyang sana, bergoyang sini, sampai daunnya terpecah-pecah tu. Itu sebabkan kena angin lah, angin utara sekarang ni. Saya nak bagi tahu lah kawan-kawan, kalau dah ada angin macam ni yang kencang, jangan kita nak menyialkan angin ataupun nak menjelekkan angin, tapi kita nak kena baca doa. Doa ini yang kita nak bagi tahu. Doa dia, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bih. Doa ini kena wajib kita hafal, jangan sampai tak hafal ya. Terima kasih.